macam sejam tu cat ni saya ready. Apa yang dia cakap, siapa tengok Hoshi Tangan Game, tengoklah dia cakap macam ni. If you burn, you burn with us. Okay, ini. I have a message for President Snow. You can torture us and bomb us and burn our districts to the ground. But do you see that? Fire is catching. And if we burn, you burn with us. Kita nak buka mainan ni. Just, jom. Anak. Oh ya. Kasih pusing sekejap. See? Look. Don't touch. Wait. Later I order the open. You can touch. Pasang. Sekejap. Sabar. Dah siap. Ini nanya ada laser tau. Okey, jadi saya tunjuk. Sekarang kita nak tembak ke situ. Let's get started. Tengok dia boleh tembak. Jom kita tembak. Okay, sekarang adik saya nak try dulu. So, ya, so. Sekarang saya nak try. Dulu. Go. Okay. Takut. First try. Bukan lah. Okay, cakap pula. I want this one. Sekarang saya pula nak. Okay, tanya lebih. Sorry ya.
Okay. Ini sekali. Sebab tadi dia stuck. Sebab saya tertarik kuat sangat. Okay. Jom. We did it. We did it. Okay, inilah sejam. Inilah yang ayah saya beli. Macam sejam tu cat ni saya beli. Apa yang dia cakap? Siapa tengok masih tangan game? Tengoklah dia cakap macam ni. If you burn, you burn with us. And if we burn, you burn with us. You burn, no, you burn with us. Yeah. Aduh. Ah, my rambut. I bingung. Kakak, dia bingung. Ha, dia kata if you burn, you burn with us. Okay, dia kata cantung. Kalau korang apa macam nak suruh kita buat video macam test yang cakap yang elektrik tu ke, yang twister tu ke, boleh. Boleh. And then, kalau korang jumpa mainan yang murah-murah, janganlah mahal sangat. Ha, murah-murah, korang boleh komen kat bawah. Jangan lupa